Kita masih lagi dalam bab nazar. Dan hak ni kalau mengikut bab yang dibuat dalam Takmilah Fathul Mulhim adalah bab yang terakhir di dalam Kitabun Nadri. Bab orang yang bernazar untuk berjalan kaki ke Kaabah. Dan sebenarnya ni kita sudah terjemah dah. Kita sudah terjemah dah. Baiklah, kita masih lagi tadi di akhir bab nazar. Akhir bab nazar. Di sini pula hadis yang sesuai ni dengan nazar orang yang bernazar nak pergi berjalan kaki ke Kaabah. Dengan sebab itu ada tajuk lain. Tetapi Imam Nawawi buat semua ni di bawah satu tajuk saja, tajuk besar. Tajuk besar. Padahal kalau kita nak kira dari segi isi dia boleh dipecah-pecahkan. Jadi sesuai lah kalau dipecah-pecahkan tajuk. Sebab sebagaimana kita sudah maklum, iaitu Imam Muslim ni dia sendiri tak ada buat tajuk. Dia sendiri tak ada. Gitu. Orang yang mari kemudian masing-masing buat tajuk. Masing-masing buat tajuk. Setengah-setengah tu dia pakai hak dulu saja. Ataupun dia pilih mana-mana kitab, dia pakai ikut itulah. Dia syarah atau setengah-setengah tidak. Dia bebas. Jadi hak ni cerita orang yang bernazar nak berjalan kaki, nak pergi ke Kaabah. Lagu mana? Adakah dia perlu memenuhi, melaksanakan nazar dia itu, ataupun lagu mana? Itu persoalan. Kalau kita tengok dalam hadis ni, riwayat daripada Anas, Nabi SAW melihat seorang tua yang dipapah, yuhada, yang dipapah di antara dua orang anaknya. Yang dipapah oleh dua orang anaknya. Baginda pun bertanya, kenapa dengan dia ni? Orang ramai menjawab, dia telah bernazar untuk berjalan kaki. Jadi berjalan kaki ni dalam riwayat yang lain dia sebutlah untuk nak pergi Kaabah. Jadi di sini dia sebut jalan kaki saja. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah amat tidak memerlukan kepada orang ini menyiksakan dirinya sama sekali, ataupun sama sekali. Sebab inna itu untuk memberi makna taukid. La ghaniyun, lam tu sebutir itu pun memberi makna taukid juga, menguatkan. Sesungguhnya, sesungguh tu kuat tu. Amat tidak memerlukan, langsung tidak memerlukan, sama sekali. Boleh belakang tu. Sesungguhnya Allah sama sekali atau langsung tidak memerlukan kepada orang ini menyiksakan dirinya. Dan baginda menyuruhnya supaya naik kenderaan, pergilah. Begitu juga dalam riwayat satu lagi, cuma di sini dia sebutkan ada satu orang tua berjalan kaki baina ibnaihi, di antara dua orang anaknya, yatawakka'u alaihima, di mana dia menekan, tekan bahu anak dia. Jadi dia dengan bergantung kepada bahu kedua orang anaknya. Nabi SAW tanya, kenapa dia ni? Dua orang anak dia tu kata, wahai Rasulullah, dia bernazar. Nabi SAW pun kata, naik, hai syekh, naik. Fa innallaha ghaniyun anka, Allah tidak memerlukan engkau dan kepada nazar engkau itu. Seterusnya riwayat daripada Uqbah bin Amir, iaitu saudara perempuan dia bernazar untuk berjalan kaki pergi kepada Baitullah dengan hafiyatan. Hafiyatan ni berjalan kaki lah, kaki ayat, tidak pakai selipar, tidak pakai kasut. Lagu tu yang bernazar. Jadi adik-beradik dia tu, hak perempuan tu, suruhlah dia tanya. Aku tanya untuk dia lah, tanya Rasulullah. Saya pun tanya. Nabi SAW kata biar dia naik. Biar dia berjalan kaki dan dia naik. Jalan kaki juga naik kata. Gitu. Hak salah lagi pula gitulah. Jadi kira-kiranya ini orang yang bernazar nak pergi ke Mekah, nak pergi ke Kaabah. Kira-kiranya dia bernazar itu untuk buat taat dah, untuk buat ibadat dah lah. Tak apa dah lah pada dasarnya. Sebab nazar-nazar ni baru akan jadi apabila dia nazar tu
Niat lah kita panggil. Kalau kita panggil niat nak buat benda taat, baru jadi, baru boleh buat. Kalau maksiat tak boleh. Kalau benda harus pun tak perlu. Ada khilaf lah di situ. Tapi Imam Syafi'i dan lain-lain mengatakan tak ada. Kalau taat ada. Lepas pada tu, kalau hak taat ada saat ni, tetapi di celah-celah ketaatan itu ada nampak maksiat lah, melanggar perintah lah, menyeksa diri. Misalnya agama tidak mengajarkan lagu tu, menyeksa diri tu, dan berjalan kaki tu sendiri. Jalan kaki tu sendiri, tak kira maksud nak pergi Mekah tu, nak pergi Mekah, nak pergi buat haji, kau nak buat umrah tu taat, tu. Tapi berjalan kaki tu sendiri dengan cara yang tertentu tadi, adakah itu taat? Itu masalahnya. Adakah itu taat? Setengah ulama mengatakan tidak taat. Hak tu jalan kaki tu, tak kira hak maksud dia tu, cara tu, itu tidak taat. Setengah ulama mengatakan boleh kerana hak maksud dia nak buat tu taat, maka jalan dia saat ni pun adalah taat juga. Jadi kalau dia menazar nak berjalan kaki, dan itu dia kena buat, boleh dibuat. Bukan termasuk di dalam derhaka tu, tidak termasuk di dalam derhaka. Cuma yang Nabi SAW kata, suruh dia naik tu nyaya ke diri lah, nyaya ke diri. Kalau boleh, tak apa. Kalau boleh, terutamanya hak tidak jauh manalah rumah dia daripada Kaabah tu. Tapi kalau hak jauh pun, inilah ada khilaf tu. Setengah kata berjalan gatek, naik gatek, jalan gatek, naik gatek, rasa lengah, naik, rasa cekak, turun jalan. Pasal nazar jalan kaki. Lepas pada tu nak lagu mana? Kena bayar dam ke? Kafarah, ada kafarah ke tidak? Di situ ada khilaf. Baik, kita tengok Imam Nawawi sebut. Dalam syarah dia sebut, tidak nak baca semualah. Dia Imam Nawawi ni dalam syarah dia mula-mula dia ayat hak dia sebut, Imam Muslim sebut lah beberapa hadis ni gini. Lepas tu dia ambil maksud dia. Hadis yang pertama dia kata, situ ambil. Tidak ambil semua, ambil situ. Adapun hadis yang pertama itu dipakai untuk orang yang tidak mampu berjalan. Nabi SAW suruh naik. Buktinya tak cekak lah tu yang kena papah tu. Kalau boleh berjalan, apa ya papahnya? Mana tua sangat lah tu. Kalau dia bernazar untuk berjalan kaki, dia tak boleh. Maka adakah dia perlu tunaikan juga? Dia tak boleh. Kena tunaikan juga. Kalau dia bernazar tu nak pergi Kaabah tu, nak pergi Mekah tu, tunaikan juga, tetapi dengan menaiki sesuatu kenderaan, bukan dengan berjalan kaki. Kalau dia bernazar dengan berjalan kaki tu tak ada bagi dia. Sebab apa? Sebab dia ni termasuk dalam ajiz, orang yang tidak mampu untuk berjalan kaki. Falahur rukub, dia kena naik kenderaan, kena pergi juga. Dia kena naik kenderaan. Wa alaihi damun, dan dia kena bayar dam. Kena sembelih binatang lah di sana. Jadi sembelih tu khilaf pula. Imam Syafi'i mengatakan seekor unta. Imam Abu Hanifah kata sekurang-kurangnya kambing, seekor kambing. Sekurang-kurangnya. Kalau unta lagi bagus. Adapun hadis saudara perempuan Uqbah tu, ni hak kemudian tadi tu. Dia kata maknanya dia berjalan pada waktu mampu berjalan, dan naik kenderaan bila tidak mampu berjalan kaki. Kepada orang yang mampu juga berjalan, dia kena jalan juga. Mungkin dia bernazar jalan kaki kan. Jadi kena buat jugalah. Hadis yang pertama tu langsung tidak mampu. Jadi pakat duduklah berjalan, naik lalu. Hak ni dia kena jalan juga. Bila tidak kuasa, dia naik kenderaan dia, dan dia pun kena bayar dam juga. Hak lagu ni pun kena bayar dam juga. Dia pun sebut, Imam Nawawi sebut, wa hadha alladhi dhakarnahu min wujubid dam